عن ابن عباس رضي الله عنهما قال بت في بيت خالتي ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وكان النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عندها في ليلتها، فصلى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم العشاء ثم جاء إلى منزله فصلى 4 ركعات ثم نام ثم قام ثم قال نام الغليم أو كلمة تشبهها ثم قام فقمت عن يساره فجعلني عن يمينه فصلى 5 ركعات ثم صلى ركعتين ثم نام حتى سمعت غطيطه أو خطيطه ثم خرج إلى الصلاة. Nah. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, aku terjaga semalaman di rumah ibu saudaraku Maimunah binti Al-Harith, salah seorang isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berada di sana, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat Isya di masjid. Kemudian pulang dan tidur setelah sebelumnya solat 4 rakaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun pada tengah malam dan bertanya, apakah anak laki-laki atau ia menggunakan kata yang serupa itu telah tidur? Kemudian ia bangun mengerjakan solat dan aku berdiri di sebelah kirinya. Namun ia menggeserku ke sebelah kanannya dan solat 5 rakaat yang diikuti dengan solat 2 rakaat. Setelah itu Nabi SAW tidur kembali dan aku mendengar suara dengkurnya yang halus. Lalu tak berapa lama kemudian ia bangun dan pergi untuk solat fajar. Aywa, Sayyidina Abdullah ibn Abbas adalah sepupu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abbas bapa saudara baginda Rasulullah. Isteri Nabi yang namanya Ummu Maimunah adalah khalah, mak saudara kepada Abdullah ibn Abbas. Ibu Abdullah ibn Abbas adik-beradik dengan isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas menunggu waktu giliran Nabi berada di rumah Maimunah. Pada waktu itu dia akan ambil peluang untuk tidur di rumah mak saudaranya, supaya yang ini dikatakan tadi adalah untuk mencari ilmu di waktu malam. Tadi ini tajuknya masih berbicara ilmu di waktu malam. Waktu malam di sini maksudnya adalah bermula daripada selepas Isya. Abdullah bin Abbas yang haus kepada ilmu, walihada beliau ditanya, ya bin Abbas, bagaimana kamu menjadi orang yang berilmu yang hebat? Katanya dia mengatakan dengan 2 perkara. Yang pertama, lisan sa'ul, lisan yang suka bertanya, mencari peluang untuk dia mendapatkan ilmu. Yang kedua, qalban aqul, hati yang boleh paham, cepat tangkap untuk memahami daripada setiap ilmu yang dia belajar. Yani bukan hanya baca tak paham, tak, dia bertanya dan mesti sampai dia paham apa yang ditanyakan tersebut. Abdullah bin Abbas setiap kali tiba giliran Rasulullah berada di rumah Maimunah, dia akan tidur di situ. Tujuannya semata-mata adalah ingin melihat apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada ibadah, dan juga ingin dapatkan ilmu yang boleh dilihat daripada perbuatan Rasulullah di rumah Siti Maimunah. Di luar boleh bertanya, tapi di dalam rumah siapa yang boleh tahu perbuatan Rasulullah dalam rumah kalau bukan orang rumah? Tak mungkin sahabat akan tengok apa Nabi buat dalam rumahnya. Walihada kerap sahabat setelah wafatnya Rasulullah datang kepada Siti Aisyah dan bertanya, bagaimana Nabi berada di rumah kamu? Yakni ingin tahu apa Nabi buat dalam rumah supaya mereka boleh praktis di rumah mereka sendiri untuk meniru Rasulullah ketika juga berada di dalam rumahnya. Mereka tak cukup bersama dengan Nabi di luar, nak tahu apa Nabi buat dalam rumah. Tujuannya adalah untuk meneladani Rasulullah ketika berada juga di dalam rumahnya. Wahakadha Abdullah ibn Abbas nak tahu juga apa Nabi buat, maka menginap di rumah Siti Maimunah radhiyallahu anha wa ardhaha. Wa kana an-nabiyyu indaha fi lailatiha, dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di rumah Siti Maimunah fa shalla al-isya. Nabi salat di Isya di masjid. Lepas tu masuk ke dalam rumah salat 4 rakaat. Nabi salat fardu di masjid, salat sunnah di rumah.
Dalam hal ini difahami bahwasanya solat yang paling baik, solat fardu dilakukan di rumah Allah Subhanahu wa taala. Adapun solat sunnah afdalnya untuk dilakukan adalah di rumahnya sendiri, supaya rumah itu mendapat bahagian daripada cahaya ibadah. Rasulullah bersabda, jangan kamu jadikan rumah kamu macam kubur. yakni tak ada kegiatan ibadah di dalamnya. Walihada dalam Sahih Muslim baginda Rasulullah bila mana salat dalam satu hari kalau nak salat zuhur azan, salat qabliyah di rumahnya, lepas tu keluar untuk salat zuhur. Lepas tu balik rumah salat ba'diyah. Asar macam tu. Maghrib macam tu, Isya pun macam tu. Bahagian daripada solat sunnah dilakukan di rumah baginda Rasulullah supaya rumah itu mendapatkan bahagian daripada cahaya ibadah yang dilakukan oleh orang yang duduk dalam rumah tersebut. Oleh hada afdalus salah, solat yang paling baik dilakukan itu adalah di rumah, illal maktubah, kecuali solat fardu adalah afdalnya dilakukan di masjid. Kecuali kalau seseorang itu belum terlatih, kalau solat qabliyah ba'diyah, aku kalau balik rumah ini mesti dah baring terus lupa tak solat qabliyah ba'diyah, baik buat di masjid, lebih baik daripada balik rumah kalau tidak sama sekali melakukan solat qabliyah ataupun ba'diyah. Tapi jangan dijadikan, berikan bahagian daripada rumah itu daripada cahaya ibadah yang kita lakukan di dalam rumah. Fahimtum? Wa hakadha baginda Rasulullah baginda bersabda, al-bait alladhi yuqra fihi al-Quran yatara'a li ahli as-sama' kama tatara'a nujum li ahli al-ard. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran akan nampak cahaya rumah itu oleh penghuni langit umpama nampaknya cahaya bintang oleh penghuni bumi. Apatah lagi kalau Quran dibaca dalam salat. Yang dapat kesan bukan orang yang salat sahaja, itu yang utama, tapi rumah ini pun dapat bahagian daripada ibadah salat yang dilakukan. Idan daripada hadis ini kita melihat Nabi salat fardu di rumah, di masjid, kemudian balik ke rumah salat 4 rakaat ini untuk memberikan apa yang menjadi hak kepada rumah untuk dilakukan ibadah. Yang kedua, menjadi pembahasan para ulama, apa yang dilakukan oleh Nabi salat 4 rakaat ini? Tahajud ke? Salat malam ke? Salat sunnah biasa ke? Atau apa? Al-ulama memberikan pembahasan lebih terperinci berkenaan dengan salat yang dilakukan di waktu malam, yang dinamakan salat malam atau salat tahajud. Mereka lebih cenderung untuk mengatakan bahwasanya tahajud itu adalah salat yang dilakukan setelah orang itu rehat di waktu malam, yakni tidur. Disebabkan oleh kerana tahajjada artinya adalah orang yang memaksakan diri bangkit daripada tidurnya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan di waktu malam fatahajjad, yakni lawanlah tidur kamu untuk bangkit, yakni untuk melakukan as-salat. Maka dalam hal ini tahajud dinamakan tahajud adalah bila mana seseorang bangkit daripada tidurnya di waktu malam. Ini salah satu penafsiran salat tahajud. Adapun salat yang dilakukan tanpa tidur, kalau orang tak tidur sampai malam, sampai dekat subuh tak tidur, dia salat, apa nama salatnya? Dia katakan salatul lail, salat malam. Yakni lebih general berbandingkan kepada salat tahajud, yakni tahajud lebih mencabar kepada orang yang melakukannya sebab dia rehat, dia lawan untuk bangkit. Kalau orang yang tak tidur sama sekali tak tercabar untuk bangkit, maka kedudukan tahajud adalah lebih spesifik kepada orang yang melawan tidurnya ketika sedang tidur. Maka dalam hal ini 4 rakaat yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sebelum Nabi rehat, mungkin ianya salat sunnah tatawwu' ataupun ianya adalah merupakan salat malam ataupun ianya adalah merupakan mukaddimah kepada salat witir. Karena salat witir dilakukan atau masuknya waktu salat witir selepas melakukan salat Isya. Bukan selepas masuk waktu Isya, selepas salat Isya baru masuk salat
witir. Apa beza witir masuk selepas salat atau selepas waktu? Kalau orang jamaah takdim, maghrib dengan isya, selepas salat isya, dia dah salat isya, boleh ke salat witir? Fadlu. Sebab apa? Sebab dia sudah melakukan salat isya. Kalau waktu witir masuk selepas waktu, tunggu isya waktu. Masuk. Faham dong? Jadi salat 4 rakaat mungkin witir. Karena jumlah witir itu maksimum ada 11, Nabi dahulukan 4. Mungkin juga salat sunnah biasa, tatawwu' yang dilakukan oleh Nabi SAW, ataupun ianya muqaddimah kepada salat malam. Kemudian thumma nama, kemudian Nabi tidur. Thumma qama, kemudian Nabi bangkit. Subhanallah. Ini Abdullah bin Abbas tak tidur lagi. Kalau tidak macam mana tahu Nabi tidur, Nabi bangkit. Abdullah bin Abbas awasi apa Nabi buat. Subhanallah, diperhatikan oleh Abdullah sebab dia nak cari ilmu. Thumma nama, Nabi tidur. Thumma qama, kemudian Nabi bangkit. Pun Abdullah bin Abbas mengatakan, apa yang dikatakan oleh Nabi kepada Abdullah bin Abbas dengar. Apa kata baginda Rasulullah? Namal ghulayyim. Ghulayyim, kata Nabi SAW. Nah, explain ini dia ada apa namanya bahasa Arab ini karena difahami oleh ghulam itu artinya budak kecil. Ghulayyim, orang kalau nak panggil budak kecil dengan panggilan sayang, maka dipanggil ghulayyim, tasghir dalam bahasa Arab. Nak explain pun susah juga, tak akan paham juga. Walhasil ghulayyim itu adalah panggilan sayang kepada seseorang, yakni bentuk asalnya ghulam tapi disebut ghulayyim, yakni panggilan yang ada apa namanya maksud sayang kepada budak tersebut. Kata baginda Rasulullah, namal ghulayyim, budak yang kusayang tu sedang tidur. Abdullah bin Abbas dengar. Kalau tak dengar macam mana dia riwayatkan kata-kata Nabi SAW? Dia artinya tidak tidur, dia dengar apa nak tengok apa Nabi buat. Kata baginda Rasulullah, namal ghulayyim au kalimatan tushbihuha, atau kalimat yang lain menyerupai. Thumma qam, kemudian Nabi salat. Nabi salat, faqumtu an yasarihi, aku bangkit juga salat di belakang Nabi SAW sebelah kiri. Dia salat sebelah sini. Nabi waktu itu salat apa? Salat sunnah. Faham dong? Maka dalam hal ini Abdullah bin Abbas salat di belakang Nabi SAW, bermakmumkan kepada Rasulullah. Baik itu salat witir atau itu salat tahajud. Perbuatan Abdullah bin Abbas bermakmumkan kepada Rasulullah menunjukkan isyarat kalau salat itu di waktu malam dilakukan secara berjamaah, hukumnya boleh, walaupun asalnya salat malam adalah dilakukan secara bersendirian. Kalau tidak boleh, Nabi akan bagi tahu supaya kalaupun tidak saat salat, selepas salat Nabi akan menegurnya, tapi tidak ditegur oleh Nabi SAW. Dalam hal ini dapat diambil iktibar kalau salat malam kalaupun dilakukan secara berjamaah adalah diperbolehkan, seperti mana perbuatan Abdullah bin Abbas yang bermakmumkan kepada Rasulullah. Abdullah bin Abbas berdiri di sebelah kiri, yang mana aturan saf ini kalau berjamaah patutnya berada di sebelah kanan. Maka Nabi SAW menarik Abdullah bin Abbas untuk berpindah ke sebelah kanan. Dalam satu riwayat dipegang di telinganya. Allahu a'lam macam mana, adakah dipegang macam ni suruh pindah ataupun daripada belakang seperti ini, Allahu a'lam. Al-muhim ditarik oleh baginda Rasulullah untuk berpindah sebelah kanan. Dalam riwayat yang lain dikatakan Abdullah bin Abbas berpindah pun sebelah kanan tapi agak jauh. Nabi tarik ke hadapan. Dia pun menjauh lagi ke belakang, tak mau maju ke hadapan. Sampai selesai, kata baginda Rasulullah, kenapa kamu tak dengar cakap aku? Yani, kenapa aku tarik kau ke hadapan, tak mau duduk urutan makmum itu, imam, terus makmum sebelah sini kan? Ya, dia punya letak itu buku lali, berada di belakang buku lali imam.
Yani tak perlu terlalu jauh pun, dekat, yang penting di belakang buku lali al-imam ketika berdiri. Kalau duduk, lutut makmum di belakang lutut al-imam. Artinya dekatlah antara makmum dengan imam. Abdullah bin Abbas suruh maju ke hadapan, dia mundur ke belakang. Sampai selesai kata baginda Rasulullah, kenapa kamu tak maju ke depan setelah aku perintahkan kamu maju ke depan? Katanya, ya Rasulullah, bagaimana saya nak duduk bersama dengan engkau sementara engkau Rasulullah? Saya adalah Abdullah bin Abbas, tak layak duduk dekat-dekat dengan engkau. Hakadha adab Abdullah bin Abbas. Nah, tak boleh. Ini adalah kena hukum, kena duduk di sebelah aku sini. Tak ada cakap macam tu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Motifnya hormat ta'zim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hak salat itu ditunaikan oleh baginda Rasulullah untuk menegur, untuk maju ke hadapan, tapi pada masa yang sama Nabi tidak menyalahkan sikap Abdullah bin Abbas yang memuliakan dan juga menghormati Rasulullah yang zahirnya adalah nampak tidak dengar kepada cakap Nabi, tapi Nabi tidak menyalahkan perkara yang sedemikian. Hak Nabi menyampaikan, bagi tahu. Orang itu yang menunjukkan ta'zim kepada Rasulullah selagi tidak menyalahi kepada adabnya, tak dimarah oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Faham dong? Wa hakadha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faja'alani an yaminihi, diletakkan di belakang, di sebelah kanan. Ini pun Abdullah bin Abbas dapat belajar bahwasanya al-ma'mum bila mana menjadi makmum mesti berada di sebelah kanan. Fa shalla 5 rakaat, maka salat 5 rakaat. 5 rakaat ini karena ganjil, maka tentunya ianya adalah witir. Berbeza pandangan al-fuqaha, adakah Nabi buat 2-3 dengan 2 salam, atau 2-2-1 3 salam, ataupun sekaligus 5 menjadi 1 salam. Disebutkan 5 rakaat tanpa didetailkan. Secara umum, afdhalus salah mathna mathna. Salat yang paling baik dilakukan adalah 2-2. Salat duha, walaupun ada beberapa rakaat, afdalnya adalah dilakukan 2-2. Salat qabliyatul zuhri, walaupun digalakannya 4, tetap dilakukannya 2-2. Demikian ba'datul zuhri. Walhasil salat yang lebih daripada 2 rakaat, afdalnya adalah dilakukan 2-2, walaupun boleh dilakukan sekaligus 4 ataupun lebih daripada itu. Kecuali tarawih, kena buat 2-2 juga. Jangan buat 20 terus. Faham tom? Tak kisahlah, yang penting ini disebutkan 5 rakaat, dilakukan 2 salam ke, 3 salam ke, 1 salam ke, yang penting Nabi buat 5. Tambah dengan yang 4 tadi menjadi berapa? 9. Maka ini menunjukkan adalah yang terakhir itu dilakukan oleh baginda Rasulullah adalah witir. Menjadi madhab Imam Syafi'i yang menjadi melihat atau berpandangan kalau jumlah witir yang paling banyak maksimum adalah 11 rakaat. Thumma shalla raka'atain. Kemudian Nabi salat 2 rakaat. 2 rakaat ini yang dimaksudkan adalah 2 rakaat subuh. 2 rakaat subuh. Maksudnya 2 rakaat subuh adalah 2 rakaat sebelum salat subuh, 2 rakaat sebelum salat fajar. Apa beza qabliyatul subhi dengan qabliyatul fajri? Sama, tak ada bezanya. Qabliyatul subhi adalah qabliyatul fajri, qabliyatul fajri adalah qabliyatul as-subhi. Siti Aisyah menggambarkan Nabi tak pernah tinggalkan salat qabliyatul subhi, dijaga oleh Nabi SAW. Qal rak'atan qabla al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Bagaimana kalau sampai ke surau, imam dah dahulu bahasa Allahu Akbar, aku nak dapat ini fadilah qabliyatul subhi lebih baik daripada dunia dan seisinya, baik aku ekspres salat 2 rakaat. Tak, salat dengan imam dulu. Imam wajib diikuti. Kalau imam sudah Bilal dah qamat, berdiri di saf dan menunggu salat fardu dilakukan. Adapun salat qabliyatul subhi yang tertinggal tadi boleh dilakukan setelah salat subuh menurut madhab al-Imam Asy-Syafi'i. Baiknya kalau dilakukan selepas isyraq. Disebabkan madhab al-Imam Abu Hanifah
mengategorikan bahwa larangan salat, kita dalam satu hari ada 5 waktu tak boleh salat kan? Salat sunnah maksudnya. Selepas salat subuh, selepas salat asar, saat matahari terbit, saat matahari terbenam, dan saat matahari tegak berada di atas, kecuali pada hari Jumat. 5 waktu ini kita tak boleh salat sunnah. Madhab Imam Abu Hanifah, apa saja salat sunnah, termasuk qabliyah. Pada 5 waktu. Menurut madhab Imam Syafi'i, boleh melakukan salat sunnah dengan syarat salat sunnah itu mempunyai sebab di awal. Atau sebab yang bersamaan. Sebab di awal, yakni ada sebabnya di awal yang menyunnahkan kita untuk melakukan salat sunnah. Ataupun sebabnya bersamaan, bila mana sebab bersamaan dengan salat, maka diperbolehkan seperti gerhana. Berlaku gerhana matahari selepas asar umpamanya. Selepas salat asar. Macam mana? Kena buat? Selepas salat asar lah. Ya, sebabnya gerhananya sedang berlaku. Maka dalam hal ini diperbolehkan untuk melakukan salat sunnah gerhana. Tapi salat sunnah yang sebabnya di akhir. Apa salat sunnah sebabnya di akhir? Seperti salat musafir. Kalau kita nak bermusafir, sunnah untuk salat kan? Tapi antara salat dan sunnah, mana dulu? Antara salat dan safar, mana dulu yang kita buat? Salatnya dulu, safarnya kemudian. Sebab safarnya itu karena kemudian, salat yang seperti ini tak boleh di 5 waktu tadi. Nampak pening sikit kan yang dengar ini. Jangan saya sok sendiri bercakap ini. InsyaAllah kita bab fiqh kita nanti bahas panjang lebar sikit. Falhasil adalah dalam mazhab Imam Syafi'i, salat qabliyah subhi kalau terlepas boleh dilakukan selepas salat fardu subhi. Alangkah baiknya kalau ditunda sampai selepas matahari terbit. Tapi salatnya menjadi qadha karena sudah lepas waktu. Kenapa ditunda? Untuk mengelak daripada pandangan yang mengatakan larangan haram melakukan apa saja salat sunnah selepas salat fardu subuh seperti pandangan Imam Abu Hanifah. Tapi kalau nak buat juga selepas fardu subuh silakan. Karena benar mengikut mazhab Imam Syafi'i. Summa salat rakaatain, salat 2 rakaat, kemudian tidur balik. Hatta sami'tu ghatitahu. yakni sehingga Sayyidina Abdullah bin Abbas mendengar suara dengkuran baginda Rasulullah, kemudian Nabi keluar melakukan salat. Dalam hal ini ada rehat yang dilakukan oleh Nabi antara salat sunnah subuh dengan salat fardu subuh, yakni Nabi tertidur dan Nabi terus bangkit melakukan salat. Dalam hal ini tidak dinyatakan Nabi berwudu. Tidak dinyatakan Nabi berwudu. Kemungkinan besarnya adalah Nabi ketika itu tidur dan tidak batal daripada tidurnya, yaitu dengan karena baginda Rasulullah adalah kata baginda, tanamu aini wala yanamu qalbi. Mata saya boleh tertidur, tapi hati saya tidak. Maknanya sedar apa yang terjadi kepada Rasulullah. As-sahabah bila mana melakukan salat dan menunggu Nabi datang untuk mengimamkan salat, terkadang mereka menunggu sambil tertidur. Sampai terdengar suara dengkuran juga. Tapi bila mana dikumandangkan salat, mereka terus bangkit pergi salat tanpa berwudu. Apa sebab? Sebab mereka tidur dalam satu keadaan yang namanya al-qu'ud al-mumakkan 'alal ardi. Duduk yang dia rapat dengan bumi ini sehingga tidak ada ruang, maaf cakap, angin untuk keluar. Maka dalam hal ini tidur yang seumpama ini tidak membatalkan wudu seseorang walaupun mendengkur ketika berada dalam keadaan tidur. Tapi kalau tidurnya berbaring, atau tidurnya duduk dengan angkat satu kaki, maka dalam hal ini tidurnya adalah tidur yang membatalkan wudu. Maka kalau dia tertidur seperti itu, nak salat, pergi wudu balik. Faham tong? Allah, panjang lebar kita tak sampai ini, tarbiyatul aulad belum sempat lagi ini. Kita baca 3 hadis dulu, alhamdulillah. InsyaAllah kelas yang akan datang kita akan sambung kepada bab berkenaan dengan hifdzul ilmi, menjaga ilmu, dan kita melihat bagaimana
Sayyiduna Abu Hurairah yang mendapat keistimewaan banyaknya ilmu yang didapat oleh beliau.